So, ada satu, dua. Okay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Rabbishrah li sadri wa yassil li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du Alhamdulillah pada pagi ini kita bertemu pada hari Jumaat yang penuh dengan barakah selawat dan salam kita panjatkan sebanyak-banyaknya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari yang disunatkan untuk kita banyakkan selawat ini selawat dan salam juga ke atas ahli keluarga baginda para sahabatnya dan para pengikutnya sehinggalah ke hari kiamat alhamdulillah baik muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa taala sekalian pada hari ini kita akan sambung atau kita akan uh, tamatkan lah akhir tamatkan uh, bacaan dan tadabur kita dari Surah Yusuf, insya Allah kita akan baca ulang balik pada apa yang kita baca semalam. Kemudian kita tadabur semalam kita baca dari ayat 109. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُّوحِي إِلَيْهِمْ نُوحِي إِلَيْهِم مِّنْ أَهْلِ الْقُرَى افلم يسيروا في الارض فينظروا كيف كان عاقبه الذين من قبلهم

حتى إذا اسْتَيْأَسَ الرسل وظنوا وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا. جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد باسنا عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم عبره لاولي الالباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمه wa wa rahmatan liqaumin aaminun wa hmm, baik bismillahirrahmanirrahim ayat 109 ha kita sambunglah Nah, kan kita ulang balik ayat sebelum ni pakai tak tak sambung macam semalam. Baik. semalam kita cerita tentang syirik kecil dan syirik besar. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita dari dua-dua bentuk kesyirikan. Beza dia sangat besar. Syirik kecil ni tidak mengeluarkan seseorang dari Islam tetapi dia menghapuskan pahala amalan yang terlibat dengan syirik kecil dia tak keluar daripada Islam tapi amalan tersebut terhapus seperti riak orang riak tak keluar Islam tapi amalan yang dia buat dengan riak terhapus Cuma yang dibimbangi daripada syirik kecil ni lama kelamaan pergi kepada syirik besar. Syirik besar pula apabila berlaku syirik besar implikasi dia terkeluar dari Islam. Bila terkeluar daripada Islam semua amalan dia bukan terlibat dengan tu saja. Hatta kalau dia solat, kalau dia puasa, kalau dia sedekah semua amalan dia terhapus binasa ke terhapus saja binasa dan natijahnya dia kekal di dalam neraka buat selama-lamanya yang tu bahaya semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita dari kesyirikan ne kesyirikan Mula-mula kita anggap orang tu ada. Kita sebut dia je. Kita nak bahasa kita semalam. Please. Ada orang komen. Start menarik istilah mem-please semalam. Nak keluar perkataan please tak jumpa. Syahir kata. Meraikan. Kita nak raikan seseorang. Hatta dalam hati kita. Bila dia datang. Kita pun. Raikan dia Raikan dari sudut apa? Aku nak buat amal ni Supaya dia tengok ha, Supaya dia tengok Akhir sekali jadi riak Lama kelamaan Dia dianggap sesuatu sekutu bagi Allah ha, Yang tu kita bimbang Riak ha. Syirik kecil Dia membawa kepada syirik yang besar. Ya. Eh? Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menyelamatkan kita daripada dosa syirik. Ramai orang tak sedar dan tak sensitif tentang syirik kecil. Ada malah tak sensitif dengan syirik besar pun ada. Ya. Eh? Kita termasuk dalam Islam ni ha. Cerita bab lain tak baca ayat kita nanti. Tapi kena sebut tak teringat dan nanti tak teringat. Antara benda-benda yang kita bimbang kesyirikan ni ialah dalam termasuk dalam bab al-wala wal bara. Al-wala ni kita tak setia kepada Allah. Kita mencintai seseorang kerana Allah. Al-Bara' pula kita benci sesuatu kerana Allah dan kita berlepas diri daripada perbuatan dia. Termasuklah al-wala' wal-bara' ialah berlepas diri dari kesyirikan. Sebagaimana kata Nabi Ibrahim alaihissalam, okey. Apa tu? Inni bari'un mimma tusyrikun. Aku berlepas diri dari apa yang kamu syirikkan sebab apa? Sebab kita memang saya kena sensitif buat syirik. Berlepas diri daripada kesyirikan. Jangan kata tak apa. Orang kita banyak meraihkan. Ni kereta ni sekarang ni 18 Disember. Kalau pergi ke shopping-shopping kompleks, semuanya warna merah ada pokok Christmas. Orang kita pun tak apalah, kita pun saja je nak ambil gambar comel. Cek ambil gambar. Mula-mula, lepas tu post dalam Facebook. Lepas tu kawan kita pun ya oh Merry Christmas. Kita pun Merry Christmas. Selamat menyambut Christmas. Apa hukum dia? Mengucapkan selamat ulang tahun Nabi Isa, betul ke Nabi Isa tu? Kita bimbang kita menyetujui mereka dalam keadaan mereka mengatakan Nabi Isa tu anak Tuhan. Bukankah syirik benda tu? Syirik besar tu mereka kata Nabi Isa ni anak Tuhan. Kita pergi wish kat dia. Tak terjebah, tak terjejah kat akidah kita. Ini soal akidah. Mari pula budak-budak tengok cerita ke apa. Malam-malam Christmas tu, Santa Claus mari bagi hadiah. Make a wish, minta hajat. Dia pun minta hajat juga. Syirik kecil ke syirik besar? Syirik besar lah. Bila minta sesuatu dengan selain Allah, Allah secara ghaib. Jadi kita kena sensitif dalam bak ni sebab syirik kecil ni sangat halus dan dia membawa kepada syirik besar. Eh termasuk dalam ajaran Islam ialah mengelakkan diri menyerupai orang-orang musyrik. Atau menyerupai orang-orang ataupun menyertai kesyirikan kesyirikan mereka kita dah sebut ayat surah maryam ayat 90 hingga 91 cerita tentang hampir-hampir langit pecah bumi terbelah gunung hancur hanya sebab mendengar dakwaan orang-orang musyrik yang kata Allah memiliki anak Langit dengar nak pecah. Bumi dengar nak terbelah. Gunung dengar nak hancur. Mari kita? Hmm, kita senyum, kita kata Merry Christmas. Ini benda yang sangat sangat aku panggil kita kena hati-hati kerana dia melibatkan akidah kita. Nak buat baik, buat baik tak ada masalah. Nak buat baik tak ada masalah, nego jual beli tak ada masalah. Jadi, saya sehari dua hari ni dihujani cerita dengan masuk nego apa yang terlibat dengan missionary. Ya. Duduklah walaupun tidak sedia sangat tapi duduk tengok-tengok ada klik video ada kajian. Tengok pula fatwa. Al-Imamul Bukhari ada satu bab dia kata bab bolehnya berjual beli dengan orang musyrikin dan juga ahli al-harb ahli al ni orang yang me memerangi Islam boleh jual beli hukum jual beli boleh termasuk dalil dia nabi jual beli dengan yahudi yahudi ni memang memerangi Islam okey tapi dengan satu syarat selama dia tak berniaga benda yang memudaratkan orang Islam Contohnya kawan dia perang dengan dia, dia pergi jual senjata ke Yahudi supaya serang orang Islam. Ah tu tak boleh. jual peluru, tak boleh. Jual alat alat tang peranglah. Ha, tak boleh. Yang tu tak boleh. Tapi kalau setakat jual beli biasa, tak apa. Orang-orang musyrik Allah Ta'ala tak larang. La yanhaakumullahu anil الذين lam yuqatilukum fid din walam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim Allah Taala tak larang kalau orang tak memberikan tak memerangi kita kalau nak juk, nak berbuat baik kepada dia nak berlaku adil tak apa tak ada masalah jual beli boleh buat baik boleh berlaku adil kepada mereka pun kena pasal apa pasal itu hak dia sebagai manusia tapi dalam bab soal agama ha, itu hak Allah Bukan lagi hak manusia. Bila kita kata kepada dia, Merry Christmas ada kaitan dengan hak Allah. Mu nak jual beli kok mu? Wah, pasal apa? Pasal itu urusan kamu. Okay? Nak jual beli, ambil lah transaksi 10 juta. 10 juta tak ada masalah. Tapi bila kamu kata kepada dia Merry Christmas, itu ada kaitan dengan akidah. Dan kita telah melibatkan hak Allah Azza wa Jalla dalam urusan tersebut. Ha, jadi bila bila datang pertembungan, hak Allah ke hak manusia yang kita nak dahulukan? Nak wish tu sebab nak jaga hati dia kerana dia ni jiran kita. Kerana dia tu kawan sekerja kita. Takut dia berasa hati kita tak wish. Sebab dulu dia wish kat kita masa raya puasa. Okey. Nak jaga perasaan dia ke ataupun nak jaga akidah kita yang ada kaitan dengan Allah Azza wa Jalla. Pastinya kita kena jaga akidah kita nombor satu Okey. Jadi sebab itu benda ni sangat penting. Untuk kita ni al-wala' Walak ni maknanya bukan bak politik je Al-walak ni maknanya Tak setia kepada Allah Al-walak Allahu eh? waliyul amanu Allah ni Dialah penjaga Orang-orang yang beriman eh? Macam ayat uh, Surah apa, uh, Perkataan Nabi Yusuf Yang kita pernah baca Muka surat sebelah ni ha, kita tak syarah buat walak sampai sini rupa ni ayat yang ke 101 Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wil al ahadith fatir al samawati wal ard anta waliyyi anta waliyyi fid dunya wal akhirah apa maksud e, antawali engkau wa, engkaulah waliku wali di sini maknanya apa penjaga pelindung tuhan yang kita taat setia ada walak kepada Allah walak ni benarnya kepada Allah bukan kepada parti politik orang duk gelar perkataan walaun walaun sebenarnya jangan duk mudah ambil istilah agama untuk jadikan gelaran menghina orang musuh politik. Pernah dengar kalimah wala'un? Tak pernah dengar? Oh, Kak ni memang sungguh. Eh, oh, mala'un tu ada mala'un. Hak ma, tu kita hak marah kat orang. Mala'un sungguh dia ni. Ni duk gelar gaya -gen, wala' ni. Di antara orang politik ni kan. Dia istilah walak kan. Dia walak sikit-sikit walak sikit-sikit walak. Dia panggil wala'un. Walak ni asalnya istilah ni istilah syar'i. Walak. Kepada siapa? Ta'at setia? Kepada Allah. Itu disinggung. Kepada Allah. Allah subhanahu wa ta'ala. Maknanya kita ni dalam agama kena ada ketaatan dan kesetiaan kepada Allah. Nak khianat kepada Allah dan Rasul Abu Lubabah seorang sahabat Nabi. habis ke cerita kita hari ni ni. Sebab sebab kalau bab syirik ni memang topik yang sangat-sangat penting. Abu Lubabah, seorang sahabat Nabi. Waktu berlaku peperangan antara Nabi dan Yahudi Bani Quraizah. Dalam peperangan Khandaq, perang Khandaq berlaku perang antara Nabi dengan tentera bersekutu Mekah di Kepung di Madinah tentera bersekutu Kepung tak boleh keluar dalam keadaan di Kepung berlaku pengkhianatan daripada Yahudi Bani Quraizah setelah habis perang Nabi pun pergi Kepung Bani Quraizah pula sehingga akhirnya mereka dikeluarkan dari Madinah wanita dan kanak-kanak ada pun orang lelaki Kena bunuh Abu Lubabah Masa tu dia jadi perunding Pada Nabi dengan Bani Quraidah Dia pergi pujuk Bani Quraidah Untuk menyerah diri dan Berhukum dengan apa yang akan diputuskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yahudi tu memang tak leh nak buat apa tu. Bila pergi Abu Lubabah di saat dia kata berhukum kepada hukum Nabi Sallallahu alaihi wasallam Nabi dah bagi tahu Ajak dia Jangan bagi tahu apa hukum Suruh dia suruh diri je Hukuman kita bagi tahu nanti Tapi Nabi dah sebut dah kepada sahabat Atau hukuman dia Lelaki kena bunuh Wanita dan anak-anak dia halau keluar daripada Madinah. Saat dia kata kepada Yahudi, kamu berserah diri dan kembali atau berserah kepada hukum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia buat tang isyarat tangan dia. Dia buat macam ni. Berhukum dengan hukum Muhammad, dia buat. Lepas masa tu dia balik dia rasa dia telah mengkhianati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanpa fikir panjang dia balik rumah dia ambil tali pergi ke masjid nabi ikat diri dia, diri dia di tiang ikat diri dia di tiang tiang orang kata kenapa Abu Lubabah kenapa gini dia kata aku telah buat salah besar aku khianat kepada Rasulullah jadi aku bertaubat kepada Allah terserah kepada Allah nak buat macam mana kepada aku. Bila sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah kata Abu Lubabah, kalau dia datang jumpa aku kata macam tu minta maaf mudah urusannya. Tapi apabila apabila dia telah memilih untuk menawarkan dirinya apa tu diseksa ataupun dihukum oleh Allah Maka urusan dia terserah kepada Allah Nabi Muhammad pun tak boleh nak kata Sebab dia kata urusan aku serah pada Allah Aku ikat tubuh aku di tiang ni Sampai Allah ampunkan aku Maka dia hanya buka ikatan untuk salat Kemudian lepas salat ikat balik tubuh di tiang Tak makan tak minum Berapa hari dalam keadaan begitu? Lebih kurang tujuh hari lembek, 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 lembek muka, tak makan, tak minum. Nabi SAW kata, aku tak boleh apa. Dia telah tawarkan diri dia untuk dihukum oleh Allah, surah pada Allah macam mana. Lepas tujuh hari, turun ayat Quran. Wa akharu na'tarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan. Wa akhara sayyian asallahu an ya'fu anhum. Ada orang yang mengiktiraf dosa dia Dia mengaku dosa dia Yang telah dia campurkan antara Kebaikan dengan keburukan Mudah-mudahan Allah mengampunkan dia Ayat tu Nabi SAW tu ayat tu Nabi senyum Nabi senyum Nabi kata Allah dah bagi jawapan kepada Abu Lubabah Sahabat-sahabat Al-Fasolah seronok kau Abu Lubabah, Abu Lubabah, Allah dah ampunkan kamu, Allah dah ampunkan kamu. Bila mereka nak buka tali itu, dia kata, tak, jangan buka tali aku. Aku harap yang buka tali aku ni adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu lepas daripada tu Nabi sallallahu alaihi wasallam buka tali dia dan dilepaskanlah. Dan maknanya tiang tu dikenali sebagai tiang Abu Lubabah. adalah ni nama dia dikenali juga dengan tiang taubat dalam raudhah. dalam raudhah ada satu tiang nama dia tiang taubat. kisah itulah kisah Abu Lubabah. Padahal dia khianat dengan ni je. Tangan dia je. Sak. Tapi dia telah khianat kepada Allah dan Rasul. Syarat tu ya, sah. Kita-kita. Banyak benda lah kalau kira Sebab tu Istighfar lah banyak-banyak kepada Allah Sangat banyak kita ni Kalau kesalahan sahabat dengan isyarat tangan tu pun Tujuh hari Allah Ta'ala Biarkan dia ditiang Sehingga akhirnya lembek Sebelum turun ayat taubat Kita ni kita anggap istighfar tiga kali Allah suci habis kita daripada dosa Astaghfirullah, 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 bereh. Tak ada masalah. Lepas tu buat pula. Astaghfirullah, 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 bereh. Buat pula. Ya, semoga Allah Azza wa Jalla mengampuni dosa-dosa kita. Jadi kena takut kesyirikan ni, takut. Dan kita kena ada rasa tak setia kepada Allah dan Rasul. Jangan sama sekali khianat kepada Allah dan Rasul. Ba syirik, bak akidah, itu kena. Borderline, jangan cross the border. Jangan don't cross the border. Apa saja melibatkan akidah kita kena jaga. Walaupun saat tu manusia kata kita ni macam-macam. Pasal apa? Kita tak nak cross the border. Eh? semoga Allah Azza wa Jalla menjaga dan mengampuni kita. 10 minit lagi pukul 8 baru masuk surah ayat terakhir surah Yusuf. Baik. Kena pun juga hari ni tak akan sambung minggu depan. Hmm. Wa ma arsalna min qablik kata Allah dan tiadalah kami mengutuskan rasul sebelum wahai Muhammad melainkan orang-orang lelaki dari penduduk bandar. Maknanya rasul-rasul sebelum ni adalah lelaki. Dan juga dia dari kalangan orang yang Madinah ke bandar kota. Tidak badui. Rasul-rasul ni duduk di kota. Okay. Afalam yasiru uh, yang kami wahyukan kepada mereka. Afalam yasiru fil ardi dan mengapa orang-orang yang tidak mau beriman itu tidak mengembara di muka bumi? Fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim. Lalu mereka memerhatikan bagaimana akibatnya orang-orang yang kafir terdahulu dari mereka dan ingatlah sesungguhnya negeri akhirat lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa negeri akhirat lebih baik dari orang-orang bagi orang-orang yang bertakwa oleh itu mengapa kamu tidak mau memikirkannya afala taqilun jadi Allah Ta'ala peringatkan manusia pergilah berjalan di muka bumi tengok bagaimana kesudahan orang yang tidak beriman kepada Rasul. Ya? Okay? Tidak beriman kepada Rasul. Hancur. Ha? Hatta idha say'asar Rasul. Sehingga apabila Rasul putus asa orang-orang ha. yang mendustakan agama Allah itu telah diberi tempoh yang lanjut sebelum ditimpakan azab bagaimana kesudahan mereka dulu mereka orang-orang yang menolak rasul itu diberi tempoh sampai ke satu saat Para rasul berputus asa terhadap kaumnya. Bila rasul putus asa dengan kaumnya, wadhannu annahum qad kudhibu. Dan menyangka bahawa mereka telah disifatkan oleh kaumnya sebagai orang-orang yang berdusta. Yaitu pengikut-pengikut rasul apa kaum dia mendustakan rasul okey dia dah putus asa dah maknanya bukan putus asa ni dia tidak berusaha dah macam nabi nuh 950 tahun khadawah wa dhannu annahum qad kadzibu dan dia yakin bahawa mereka itu mendustakannya Okay. annahum qad kudhibu dia disebut dalam tafsir pengikut-pengikut rasul pengikut-pengikut rasul yakin bahawa mereka didustakan Yang ini mereka didustakan orang-orang kafir kata mereka ini dusta ja'ahum nasruna datanglah pertolongan kami kepada mereka fanujjiya man nasha lalu diselamatkanlah siapa yang kami kehendaki wala yuraddu ba'suna 'anil qaumil mujrimin dan tiada tiadalah siapa yang dapat menolak azab kami dari menimpa kaum yang berdosa atau dan ingatlah azab kami tidak akan dapat ditolak oleh sesiapa pun dari menimpa kaum yang berdosa. Okay? jadi Allah Taala di di hujung surah ni um, suruh manusia ambil iktibar dari kisah para rasul. Tengok kesudahan mereka. Setelah mereka mendustakan rasul, apa kesudahan mereka? Tidak ada yang boleh menolak azab Allah sesiapa pun dari menimpa orang-orang yang berdosa kepada Allah. Jadi apa kesudahannya? Hancur. Melainkan mereka tunduk kepada Rasul sebagaimana kisah Nabi Yusuf alaihi salam. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Kata Allah dan sesungguhnya kisah-kisah kisah nabi-nabi -kisah -kisah itu mengandungi pelajaran yang mendatangkan iktibar bagi orang-orang yang mempunyai akal fikiran maka nahadisan yuftara dia bukanlah cerita yang direka-reka okey cerita dalam Quran ni bukan cerita dongeng maka nahadisan yuftara bukanlah dia kisah yang diada-adakan walakin tasdiqal ladzi baina yadai akan tetapi <coughs> ia menges, mengesahkan apa yang tersebut di dalam kitab agama yang terdahulu darinya kalau tanya kepada kaum Yahudi ada tak cerita ni dia akan kata ada sebagai bukti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerima wahyu dari sumber yang sama. Okay. Cuma orang yang dia kena twist pala dia bila tengok cerita sama dia kata Nabi Muhammad copyright Nabi Muhammad ni dia copy daripada kitab-kitab terdahulu maka dia tulis pasal tu cerita dia sama tapi kita beriktikad cerita sama sebab pertama sumbernya sama. Yang kedua untuk membuktikan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam nak me, apa tu uh, memperbaharui agama yang terdahulu. Okay. Dan sebenarnya walaupun sumber dan kisahnya sama ada saja yang terdapat dalam Quran yang tidak ada dalam kitab-kitab terdahulu. Ada. Ha, jadi itu menunjukkan bahawa Nabi bukan copyright. Sebab apa? Sebab ka kalau copyright, hak tu lebih utama. Hak ni biasa kalau kita copy nuskah copy ini akan ada separuh ataupun dari sedikit daripada maklumat asal dan banyak lagi maklumat asal yang terkandung di dalamnya, tapi tidak dengan Quran. Quran terbalik. Kalau nak kata kopi, inti Al Quran lebih daripada inti Taurat dan juga Injil. Pasal apa? Kitab Quran ini menghimpunkan semua. Antaranya nama-nama Allah. Nama-nama Allah sebelum daripada Al Quran tidak ada sebagaimana yang disebutkan di dalam Al-Quran. Allah ni antara rahmatnya memperkenalkan dirinya lebih lagi kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mereka puji Allah dengan puji-pujian yang tidak Allah berikan kepada umat terdahulu. Kalau tanya dalam kitab Taurat, apa nama Tuhan mereka? Tak ada tak ada nama Tuhan mereka. sebab tu mereka hanya kira duk main god-god ya. Nah. Dalam perjanjian baru asalnya ada ada. Ada El Shaddai, ke apa nama dia? Tapi tidak sebagaimana Al-Quran. Allah memperkenalkan dirinya banyak Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Nama-nama Allah banyak Untuk kita ni seru nama-nama Allah Jadi nak sebutnya apa? Quran ni Cerita yang terkandung di dalamnya bukan rekaan Tapi dia bertujuan mengesahkan Apa yang telah diturunkan sebelumnya Wa tafsilah kulli shayin dan juga sebagai keterangan yang menjelaskan sesuatu wahudan dan memberi petunjuk warahmatan dan sebagai rahmat liqaumin yu'minun kepada kaum yang ber, nak beriman kepada kaum yang hendak ber beriman jadi semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang yang mengambil manfaat daripada uh, surah-surah al-Quran jadi antara iktibar yang kita ambil di hujung ayat ni pertama nabi-nabi itu adalah manusia sebagaimana manusia yang lain. Dia bukan malaikat. Dia dibesarkan di kota dari orang lelaki, dibesarkan di kota kemudian diwahyukan oleh Allah kepada mereka menjadi utusan Allah. Yang kedua para rasul ni akan datang pertolongan kepada mereka di saat-saat paling mereka berhajat kepada Allah. Zaman Nabi dulu ditanya bila Allah nak tolong. Kan mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Sesungguhnya pertolongan Allah itu dekat. Tapi bila Allah akan tolong kita? Bila pergantungan kita sangat-sangat kuat kepada Allah. Sebab tu dalam Quran ni, dalam surah Yusuf ni kata Allah Taala tolong para Rasul apabila dia dah putus asa daripada kaum dia. Putus asa daripada kaum dia dan dia semua kaum dia apa mendustakannya. Maka saat itulah Allah Taala bantu. Jadi sebab tu pertolongan Allah ni akan datang apabila kita betul-betul mengharap kepada Allah. Jadi kalau mengharap kepada manusia lagi ha, tak kuat lagi nak mendatangkan pertolongan dari Allah. Tawakal tu kena kena kuat, kena mantap, mintak sungguh dengan Allah. Semoga Allah Azza wa Jalla membantu kita. Okey. Ha, faedah kita yang ketiga ialah tentang Al-Quran bahawa di dalam Al-Quran mengandungi kisah-kisah benar dan Al-Quran bertujuan untuk meneguhkan cerita-cerita sebelum ini dan juga menjadi keterangan kepada setiap sesuatu dalam kehidupan kita. Dia juga sebagai petunjuk hidayah dan juga rahmat kepada orang-orang yang beriman. Semoga kita mengambil iktibar daripada kisah-kisah ini dan alhamdulillah tamatlah surah Yusuf. Okey. Tamatlah surah Yusuf. Insya-Allah kita akan masuk pada minggu hadapan surah Hud. Ha. Sekali Dr. Wasik, Dr. Wasik pula ni surah Hud dia kat habis dah Syai. Belum lagi. Ha. jadi tak Wasik masuk dulu. Ha, kita akan masuk kemudian surah Hud. Kita bertemu di surah Hud. Ha, dia mula daripada depan, kita mula daripada belakang. Jadi kita bertemu di surah Hud. Cuma dia mula PKP kita mula berapa tahun dah tak habis lagi. Ha, tak apalah selalu-selalu. Okey, insya-Allah mudah-mudahan Allah Azza wa Jalla memberikan kefahaman kepada kita berkaitan dengan agama. Okey, wallahu taala alam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.